Assalamualaikum. So hari yang ke-9, hari Selasa di RSTI ini, di Resident Inn sebelum kita bertolak. So hantar dekat belakang rakan saya seorang lagi. So terima kasih guys bagi yang mendoakan dekat sana. Saya harap training saya berjalan yang dengan lancar pada hari ini. Okay, inilah keadaan ini. Resident Inn hotel, lebih kurang macam hotel lah. So dia ada kat sini, kalau tengok kita ada macam kawasan tempat dia boleh makan-makan. Lepas tu ada ATM yang boleh keluarkan kat sini. So dia ada fee lah, RM3 kat situ. So looking at here, before we wait, our friend Jeff Smith will take us to the RSTI place. So actually there's a menu market here, but actually you have to bayar lah, maksudnya okay lah, cakap Melayu je lah. Okay, barang-barang kat sini kena bayar, ada macam-macam eh, makanan, sneakers dan sebagainya. So barang-barang sebenarnya, so itu adalah bayaran dia lah. Kita tengok sini, beverage, frozen alcohol beverage. So ada alcohol, semua alcohol. Malam-malam nak berparti kan. Okay, that's all guys. Kita tengok cuaca pula kat luar. Okay, sangat bercahaya pada hari ini. So memang nampak cahaya matahari di situ, tapi memang sejuk. Kawasan dia sejuk. So macam inilah keadaan kat luar. RSTI. Before we go for our transport, kita naik kereta eh. Kereta James Smith, Jeff Smith ni kereta. Nissan Sentra. Sana tu tadi. So that's all daripada saya. 2 minit eh sini. So assalamualaikum. Doakan saya habis kat sini. Jangan lupa subscribe. Terima kasih Mama Iman Fahri. Assalamualaikum.